Mengulas isu sama, bekas Ahli Majlis Penasihat Perbadanan Pembangunan Kampung Baru PPKB Said Badli, Shah Said Osman menegaskan Anwar perlu mendedahkan data sebenar pemilik yang menghantar maklum balas untuk mengelakkan sebarang keraguan dalam isu pembangunan. Data terakhir PPKB sebelum kerajaan bertukar tangan pada Mac 2020 menunjukkan 31%, iaitu 1,571 daripada keseluruhan 5,359 pemilik berdaftar telah menghantar borang maklum balas kepada perbadanan itu. Daripada jumlah itu, 1,499 pemilik telah menyatakan persetujuan untuk membangunkan tanah mereka, manakala 72 pemilik lagi tidak bersetuju. Pertama, bila Anwar Musa memberikan respon kononnya terdapat 60% yang tidak bersetuju terhadap pembelian tanah kampung, terhadap projek yang nak dibangunkan oleh Pakatan Harapan terhadap Kampung Baru ini, saya jadi tak berapa nak gembira lah. Dan juga apa yang disebut oleh Anwar Musa itu menimbulkan beberapa keraguan. Yang pertamanya, saya jadi tak berapa nak gembira kerana apabila beliau mengambil kedudukan sebagai Menteri Wilayah Persekutuan, beliau gagal bentangkan sebarang plan untuk Kampung Baru, menunjukkan beliau tidak ada minat untuk membangunkan Kampung Baru. Yang keduanya, beliau gagal untuk meneruskan plan sedia ada yang telah disediakan oleh kerajaan terdahulu untuk membangunkan Kampung Baru. Kemudian ini beliau memberikan alasan seolah-olah plan yang ada dahulu ini tidak boleh dicapai kerana penduduk yang menolaknya.